Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tengah hari kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Dr. Nohayati Rosli dan Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 11 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 8,713 kes, iaitu bersamaan dengan 96.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 6 Ogos 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,038 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 200 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 15 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, 5 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan 3 warga negara Malaysia dan 2 bukan warga negara. 5 kes import tersebut adalah dari negara Filipina, iaitu 4 kes. 3 kes ialah warga negara dan 1 kes bukan warga negara di Sabah. Dan 1 kes daripada Afrika Selatan, iaitu seorang bukan warga negara yang pulang daripada Afrika Selatan. Daripada 10 kes penularan di dalam negara, 8 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 2 kes adalah di kalangan bukan warga negara. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 6 kes daripada kluster PUI Siva Gangga seperti yang diperincikan di bawah nanti. Yang kedua ialah di Negeri Sembilan, 1 kes saringan di tempat kerja, dan di wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan di pintu masuk antarabangsa Labuan. Bagi kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara pula adalah seperti berikut. Di Negeri Sembilan, 1 kes saringan tahanan yang merupakan pendatang asing tanpa izin, dan 1 di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan komuniti bersasar. Sehingga kini terdapat 2 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan di mana 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.38 daripada jumlah keseluruhan kes. Perkembangan dan situasi terkini kluster PUI Siva Gangga. Sehingga 6 Ogos 2020 jam 12 tengah hari, seramai 2,351 individu telah disaring dalam kluster ini. Daripada jumlah tersebut, 30 kes dikesan positif COVID-19. 1,617 individu adalah negatif dan 704 individu masih menunggu keputusan, iaitu persampelan dijalankan pada 5 Ogos 2020. 6 kes baru telah dikesan pada kluster PUI Siva Gangga pada hari ini melalui aktif pengesanan, iaitu kes secara active case detection. 1 daripada 6 kes baru ialah iaitu kes 9,032 mempunyai kontak rapat kepada ahli keluarga beliau yang pernah mengunjungi kedai makan yang terbabit dalam kluster ini. Kes mula mengalami gejala saluran pernafasan pada 2 Ogos 2020 dan kemudian dia dikesan positif COVID-19 pada 5 Ogos 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bayah Kedah. Ahli keluarga tersebut telah disaring untuk COVID-19 dan masih menunggu keputusan. 5 kes baru selebihnya pula terdiri daripada 1 kes keluarga, iaitu kes 9,033, kes 9,034, kes 9,035, kes 9,036 dan kes 9,037. Mereka mempunyai sejarah mengunjungi ke salah satu kawasan yang kini di bawah Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan secara pentadbiran di negeri Kedah. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah Kedah untuk rawatan.
Punca jangkitan dalam keluarga tersebut adalah masih di dalam siasatan. Ke-6 kes ini merupakan kes-kes generasi kedua dalam kluster PUI Siva Gangga. Pun begitu, saringan kontak rapat kes-kes positif ini dan aktif kes detection masih dijalankan. Ingin dimaklumkan daripada siasatan yang telah dijalankan ke atas kes 9,023 daripada Kulim, iaitu kes yang telah dilaporkan pada 5 Ogos 2020, seramai 15 kontak rapat telah pun dikenal pasti dan disaring. Punca jangkitan kes ini adalah masih dalam siasatan. Situasi terkini kluster ini akan dimaklumkan dari masa ke semasa kepada seorang ramai. Masyarakat diminta untuk menyemak terlebih dahulu kesahihan maklumat yang diterima sebelum mempercayai dan menyebarkan maklumat tersebut. Kementerian Kesihatan ingin menasihatkan orang ramai agar sentiasa berwaspada dan terus amalkan nasihat-nasihat yang diberikan oleh kementerian sebagai satu kebiasaan baru dalam kehidupan harian. Antara nasihat-nasihat tersebut adalah elakkan 3S ataupun 3C, elakkan kawasan yang sesak, crowded places, elakkan kawasan yang sempit, confined spaces, dan elakkan sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, wash, memakai alat pelutup muka iaitu face mask di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara mulai 1 Ogos 2020 atau jika bergejala. Dan warn, iaitu amaran daripada kementerian yang berlebih konsep berkonsep kepada peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika bergejala. Duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu S syarat-syarat yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan fizikal diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dijalankan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 6 Ogos 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 24,447 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 20,874 bersamaan dengan 85.4%. Jumlah kes positif kekal 733 kes bersamaan dengan 3.5%. Mereka yang bergejala kekal 98 kes iaitu 13.4%. Mereka yang tidak bergejala dan positif kekal 635 kes bersamaan dengan 86.6%. Seterusnya, laporan saringan COVID-19 di 463 pasar di seluruh negara sehingga 6 Ogos 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan lain-lain yang dikenal pasti adalah 46,669 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji ialah 36,835 individu bersamaan dengan 78.9%. Jumlah kes positif kekal 287 kes bersamaan dengan 0.8%. Mereka yang bergejala kekal 38 kes bersamaan dengan 13.2%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 249 kes bersamaan dengan 86.8%. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 432 pusat jagaan warga emas di seluruh negara sehingga 6 Ogos 2020.
Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 18,268 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji setakat ini ialah 16,425 individu bersama dengan 89.9%. Jumlah kes yang positif kekal 47 kes bersama dengan 0.3%. Mereka yang bergejala kekal 11 kes iaitu 23.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 36 kes bersama dengan 76.6%. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 6 Ogos 2020 iaitu kluster PUI Siva Gangga di Kubang Pasu dan Padang Terap dan Kulim Kedah ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah keseluruhan kes setakat ini ialah 30 dan 23 kluster yang lain tiada pertambahan kes. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 6 Ogos 2020 dan didapati positif COVID-19 adalah sejumlah 795 kes. Pada hari ini ada pertambahan 5 kes iaitu seorang bukan warga negara yang pulang daripada Afrika Selatan dan satu bukan warga negara pulang daripada Filipina dan 3 warga negara pulang daripada Filipina. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 di kalangan warga asing setakat 6 Ogos 2020 adalah sejumlah 72,736 individu dan jumlah kes positif yang dikesan adalah 2,683 kes iaitu bersama dengan 3.69%. Daripada jumlah tersebut, 48 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital iaitu bersama dengan 1.79% dan tiada kes dirawat di ICU dan jumlah kes kematian kekal 6 kes bersama dengan 0.22%. Dimaklumkan laporan kluster depo tahanan immigration iaitu depo tahanan immigration Bukit Jalil kekal 1,162 kes yang telah disaring dan jumlah kes positif adalah 650 melibatkan 647 bukan warga negara. Depo tahanan immigration Sepang, individu yang disaring kekal 1,477, jumlah kes positif melibatkan bukan warga negara ialah 72. Manakala depo tahanan immigration Semenyih dan depo tahanan sementara immigration Putrajaya telah pun tamat tempoh pemantauan dan tiada pertambahan kes. Dimaklumkan kapasiti harian 58 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR pada 5 Ogos 2020 adalah sejumlah 38,636 ujian seharian. Dan semalam kita berjaya menjalankan 9,825 ujian seharian bersamaan dengan 25% daripada kapasiti yang kita ada. Seterusnya, laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 di kalangan pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan sehingga 5 Ogos 2020 adalah sejumlah 85,595 pesakit. Pun begitu, jumlah kes yang dikesan positif COVID-19 adalah 42 kes setakat ini iaitu bersamaan dengan 0.1%. Laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen setakat 5 Ogos 2020 adalah sejumlah 122,784 ujian telah dilaksanakan. Dan jumlah kes yang didapati positif COVID-19 adalah 287 kes bersama dengan 0.2%. Dan boleh saya rumuskan pada hari ini kita ada 15 kes yang telah dikesan positif COVID-19 iaitu 5 kes adalah kes import daripada luar negara, satu yang pulang daripada Afrika Selatan dan 4 daripada Filipina dan kita ada 10 kes penularan tempatan, 6 kes daripada kluster PUI Siva Gangga, satu kes ialah pelajar matrikulasi yang disaring di pintu masuk utama
antarabangsa di Labuan, iaitu didapati positif yang pulang pada Miri Sarawak, dan satu kes saringan di komuniti di wilayah persekutuan, dan satu kes saringan pekerja di Negeri Sembilan, dan juga satu kes saringan parti sebelum dimasukkan ke depo tahanan imigresen di Negeri Sembilan. Jadi kita ada 15 kes yang telah dikesan positif COVID-19 pada hari ini. Dan saya buka kepada sebarang soalan. Kita silakan. Datuk. Assalamualaikum Datuk sini. Datuk, ada beberapa premis perniagaan dan juga pasar raya mengambil suhu pelanggan bukan di dahi, di tangan. Adakah dia dibolehkan dan mengikut SOP kerajaan? Soalan kedua saya, macam mana dengan bacaan dia? Adakah dia accurate? Jadi kita Kementerian Kesihatan telah keluarkan kenyataan mengenai penggunaan jangka suhu tersebut, yang kalau kita menggunakan jangka suhu tersebut kena patuh kepada peraturan ataupun yang telah disyorkan oleh penggunaan alat jangka suhu. Jadi ketepatan adalah menggunakan ialah disasarkan di dahi, iaitu dan kesan samping memang tidak dilaporkan. Walaupun ada kebimbangan, tetapi tiada laporan yang mengatakan, iaitu tak ada data saintifik, bukti saintifik yang mengatakan boleh menyebabkan penyakit lain ataupun sebagainya. Menggunakan tempat lain, jadi ketepatan membaca suhu tersebut adalah diragui. Jadi kita tidak menasihatkan orang untuk menggunakan tangan dan sebagainya. Jadi yang untuk dapatkan ketepatan bacaan suhu, kita kena guna pada dahi. Selamat petang Datuk, Kumara dari Malaysia Gazette. Soalan saya adalah, apakah penglibatan Kementerian Kesihatan dalam persediaan menghadapi pilihan raya negeri di Sabah memandangkan kira-kira 1.2 juta pengundi dijangka akan terlibat dalam proses mengundi nanti? Terima kasih. Jadi kita telah membangunkan SOP untuk pilihan raya. Jadi pilihan raya kecil di Jinih hari itu kita telah pun menjalankan proses, dan kita puas hati dengan apa yang telah kita keluarkan, iaitu SOP mungkin kita boleh tambah baik, dan juga kita akan melihat kepada SOP yang terkini, iaitu untuk pilihan raya Slim. Dan yang kedua, dua pilihan raya kecil ni akan memberikan Kementerian Kesihatan iaitu satu tanda aras untuk kita laksanakan untuk pilihan raya yang lebih besar, skala yang lebih besar di negeri Sabah. Jadi kita akan keluarkan SOP, dan apa yang pentinglah kepatuhan kepada SOP tersebut. Jadi kita akan bekerjasama dengan pelbagai agensi untuk melaksanakan SOP tersebut dan pastikan ada kepatuhan kepada orang ramai. Assalamualaikum. Hasil keputusan Datuk, sejak sekolah mula dibuka, isu pelitup muka mungkin menjadi isu kos lah kepada golongan B40 yang punya anak yang ramai. Jadi apa inisiatif ataupun ada usaha daripada KKM sendiri? Terima kasih. Jadi kalau kita lihat sekarang ni, memang diwajibkan untuk kita memakai pelitup muka, tetapi apa yang kita bincangkan di peringkat MKN ialah untuk golongan yang tidak berupaya, untuk kos yang tinggi. Jadi kita yang pertama cuba kurangkan kos, iaitu sekarang ni mungkin dalam RM1.20 sen satu. Jadi kita juga mengikut garis panduan WHO untuk menggunakan pakai face mask fabric, fabric, dan yang menggunakan 3 lapisan. Jadi kalau untuk face mask ni ada 2 jenis face mask, iaitu untuk perubatan ataupun medical and non-medical. Yang medical pun ada pelbagai face mask, iaitu contohnya N95. N95 diguna pakai di hospital yang merawat, iaitu di ICU ataupun ward COVID. Jadi kita menggalakkan pemakaian mask N95 dan juga kelengkapan pemakaian PPE dengan respirator juga. Iaitu untuk barisan hadapan kesihatan, jadi kita menggalakkan mereka memakai mask perubatan 3-ply mask. Dan untuk orang awam, kita boleh guna pakai iaitu fabric mask yang boleh dicuci.
Jadi kos mungkin akan berkurangan kalau kita boleh cuci. Itu ada tiga lapisan. Kementerian Kesihatan pun telah keluarkan kenyataan dan juga bagaimana kita boleh membuat face mask. Dan kita menggalakkan NGO, kita menggalakkan pertubuhan-pertubuhan persediaan untuk melihat kepada penjahitan face mask tersebut. Kalau kita boleh buat face mask, dan juga ada satu NGO telah tampil depan untuk menderma 1 juta face mask fabric. Dan kita yang penting ialah patuh kepada lapisan-lapisan yang telah diasyorkan oleh WHO, iaitu 3 lapisan. Face mask yang kain satu lapisan tak boleh, kita tak galakkan langsung. Tetapi yang ada 3 lapisan sebagaimana telah diasyorkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Assalamualaikum Dato' Wan Zaru daripada Media Prima. Dato', adakah kluster PUI Siva Gangga akan dijadikan kumpulan sasar yang dikenal pasti oleh KKM selepas ini? Ya. Terima kasih. Memang kita dah masukkan kumpulan PUI Siva Gangga dalam kumpulan sasar kita, dan begitu juga kumpulan sasar kita tambah satu lagi ialah Ulu Tiram. Jadi Ulu Tiram telah pun kita masukkan di kalangan mereka yang Gereja Roman Katolik. Jadi kita akan melaksanakan saringan bukan hanya di negeri Johor tetapi di negeri-negeri yang lain. Yang PUI Siva Gangga pun kita akan melaksanakan saringan tertumpu kepada mereka yang ada berkunjung ke situ. Tetapi sekarang ni kita hanya mereka yang terdedah kepada kedai makan tersebut ataupun kes-kes yang positif ataupun berada dalam lingkungan 1 kilometer dari kedai tersebut. Tetapi kalau ada yang mereka disyaki ada terdedah kes tersebut, kita akan melaksanakan saringan. Tapi yang kita lihat sekarang ni kluster PUI Siva Gangga, kluster ni merebak dengan cepat sekali dibandingkan dengan 9 kluster yang kita ada di negeri Sarawak dan sebagainya. Tetapi sekarang ni kajian sedang dijalankan sama ada kita sedang menghadapi satu kluster, iaitu genom 614, iaitu yang kluster super spreader. Jadi super spreader telah pun dimaklumkan kepada kementerian, iaitu daripada negeri Mesir dan juga di Pakistan. Besar kemungkinan ini mungkin adalah satu kluster super spreader. Tetapi kita kena laksanakan ujian teliti, kita akan puturkan virus tersebut di makmal dan melihat kepada genomic sequence virus tersebut yang dijangkiti di kluster Siva Gangga. Yang itu pertama. Dan yang kedua, kita lihat kepada perkembangan terkini. Pada 24 Julai kita dapati R0 ataupun RT. Kita mula dengan R0 3.55, lepas tu RT lah, lebih tepat lagi kita guna RT lah, T lah time. Itu pada 24 Julai ya, RT kita ialah 1.36. Jadi kebimbangan kementerian ialah bila RT mencecah 1.6. Kalau mencecah 1.6, kita akan mungkin akan menghadapi kes peningkatan secara mendadak. Tetapi alhamdulillah kita telah lihat terkawal, iaitu 2 hari lepas RT telah jatuh kepada 0.58 dan semalam ialah 0.78. Jadi maksudnya kita terkawal. Jadi kalau 100 orang dijangkiti, 37 akan menjangkiti 78 orang. Jadi semakin berkurangan. Jadi bila berkurangan maksudnya terkawal. Kalau RT ialah 1, jadi sejak 1 Ogos kita punya RT ialah 1. Berarti kalau 100 orang dijangkiti akan menjangkit 100 orang. Jadi tak ada pengurangan kes. Tetapi sekarang ni dah kurang pada 0.78 semalam. Jadi kemarin ialah 0.5. Mungkin sebab ada kluster PUI ini, jadi dia meningkat ke 0.78. Berarti kalau 100 orang dijangkiti positif akan menjangkiti 78 orang. Jadi kita harap dengan RT yang kurang bersatu, kita dapat kawal penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia. Uh,
Assalamualaikum Datuk. Saya Haris dari Malaysia Kini. Saya ada tiga soalan. Yang pertama sekali, apakah SOP untuk aktiviti di parlimen? Adakah mereka ahli parlimen dan juga mereka yang berada di parlimen perlu adhere to social distancing dan juga pemakaian mask ketika bukan berada di dalam dewan, seperti masa rehat dan waktu lunch dan sebagainya? Kedua, mengenai apa ni, face mask di sekolah, Kementerian Pendidikan ada bercakap, Menteri Pendidikan pada Selasa lalu ada mengatakan bahawa sedang mengkaji reusable mask untuk pelajar-pelajar sekolah, dan pagi tadi pun saya ada berhubung dengan Menteri Pertahanan, beliau mengatakan bahawa KKM sedang mengkajilah reusable mask yang apakah dapatan KKM setakat ini. Dan yang ketiga, Australia ada melaporkan dua imported cases yang datang dari Malaysia, iaitu MH125 yang tiba di Australia pada Julai 12 dan juga MH141 yang tiba pada Julai 25. Adakah Malaysia telah dimaklumkan mengenai kes-kes ini, dan apakah maklumat yang KKM telah dapat setakat ini, dan adakah telah dibuat contact tracing dan sebagainya? Terima kasih. Okay, terima kasih. Jadi mengenai SOP penggunaan di parlimen. Jadi SOP yang telah kita keluarkan kepada semua institusi ataupun sekolah dan pejabat adalah sama, iaitu yang pertama, penjarakan fizikal. Jadi penjarakan fizikal maksudnya lebih pada satu meter, sekurang-kurangnya satu penjarakan satu meter. Penggunaan perkataan penjarakan sosial, walaupun sosial itu kita tak bergaul actually. Jadi pergaulan tu ada, tetapi penjarakan tu kita tetapkan fizikal satu meter, sekurang-kurangnya satu meter. Dan kita menggalakkan mereka untuk pakai face mask dan mengamalkan penjarakan fizikal walaupun di parlimen. Tetapi kalau tak boleh dalam masa pembahasan contohnya, mereka boleh membuka face mask. Untuk macam saya sekarang ni dalam sidang media, saya buka face mask dan kita boleh pada ketika tu tidak perlu menggunakan face mask. Tetapi penjarakan tu kena diamalkan seelok-eloknya di setiap tempat, terutamanya tempat yang kalau kita rasa sesak, kita kena amalkan satu meter dan menggunakan face mask dan kerap mencuci tangan. Itulah yang telah kita sasarkan dan juga kita pastikan diamalkan di semua institusi, pejabat dan sebagainya. Yang kedua, mengenai sekolah, ya, kita faham kalau kita nak melaksanakan satu perkara yang memakai face mask wajib, jadi kita kena lihat dari segi pelaksanaan. Jadi sekarang ni kita ada option, iaitu menggunakan fabric mask yang boleh dijahit, iaitu tiga lapisan. Dan kementerian telah bekerjasama dengan NGO dan juga badan-badan kerajaan untuk melihat bagaimana kita boleh membuat face mask, iaitu fabric mask. Iaitu kalau kita boleh cuci, setiap pelajar diberikan contohnya dua face mask, satu boleh pakai, satu cuci, dan kita boleh guna secara bergilir-gilir. Jadi inilah konsep. Kalau kita boleh mendapatkan cukup face mask fabric, dan mungkin itulah satu cara untuk kita menggalakkan semua rakyat Malaysia wajibkan mereka untuk memakai face mask. Dan yang ketiga, melihat kepada kes di Australia, pagi petang tadi saya baru teleconferencing dengan salah seorang rakan sejawat saya di Melbourne, dan saya dimaklumkan kes-kes yang jangkitan di seluruh Victoria adalah tertumpu kepada seorang, iaitu jangkitan kepada seorang saja, iaitu yang dibawa balik dan dah menjangkiti semua orang. Jadi bila mereka menjalankan kajian genomics itu, semua tertumpu kepada seorang jangkitan tu. Jadi merebak je penyakit virus ni kerana seorang. Seperti mana yang kita lihat di PUI Sivaganga, ada seorang yang tidak patuh kepada SOP dan menjangkiti, iaitu menular dalam komuniti. Begitu juga di Melbourne, seorang yang tidak patuh kepada SOP di pusat kuarantin, tidak patuh kepada SOP di pusat kuarantin dan menjangkiti satu komuniti dan juga satu negeri, iaitu di Victoria. Dan inilah kebimbangan kita. Kalau kita tak menjaga penjarakan, kita tak menjaga ataupun pemakaian face mask dan tidak mencuci tangan dengan kerap, mungkin jangkitan, iaitu risiko jangkitan adalah lebih
lebih tinggi kepada kita. Ada lagi soalan? Kalau tak ada, sekali lagi Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan rakyat Malaysia untuk kita sama-sama patuh kepada SOP. Dan telah kita gariskan SOP untuk kebanyakan tempat awam dan sebagainya adalah penting untuk kita patuh pada SOP. Marilah sama-sama kita jaga kita jaga keluarga kita jaga masyarakat dan negara kita. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.